Menjunting Timbalan Presiden APKO yang kita hormati, Saudara Nelson Anggang, Setiausaha Agung APKO, yang kita hormati Ketua-Ketua Pergerakan, Dr. Datin Dr. Juliana Jani, Ketua Wanita Gendaheng Joseph, Felix Joseph, Ketua Pemuda, Saudara Max Holwin, Ketua Generasi Muda, pengurusi penganjur kita, Saudara Jamil, semua perwakilan, semua pemerhati, ahli-ahli majelis tertinggi yang sempat hadir. Salam perpaduan, salam sejahtera, salam progresif APKO. Terima kasih di atas jemputan memberikan sepatah dua kata. Saya 3 jam ini, Saudara Felix. Saya ucap tahniah kepada ketiga-tiga pergerakan karena telah dapat menganjurkan perwakilan ataupun persidangan perwakilan pada hari ini. Dan besok adalah persidangan perwakilan Indo kita. 3 pilihan raya yang terakhir telah mengajar kita banyak perkara. Pilihan raya 2018, pilihan raya 2020, pilihan raya 2022. Ianya mengajar kita tentang dinamik politik yang begitu cepat berubah, yang memerlukan keputusan yang cepat, yang memerlukan kepimpinan yang konsisten dan tegas terkait. Mungkin banyak yang berpikir, kan? Saya tahu banyak yang bertanya, setiap kali landscape politik berubah, di mana kedudukan APKO? Ada yang cakap baru-baru ini Pai Ulung, dulu pun Pai Ulung juga ada. Terkait kemarin mudah bagi saya, selagi kita deliver di kawasan masing-masing, APKO tidak akan pernah payung berpindah. Yang menentukan masa depan APKO adalah ahli-ahli kita. Bagaimana masa depan APKO ini dibentuk daripada kita sendiri berpindah. Sebab itulah pilihan raya akan datang yang saya pasti 2 tahun akan datang. Sabar saja, setiap 2 tahun banyak kali pilihan raya. Dan saya amat pasti 2 tahun yang akan datang akan ada lagi pilihan raya. Bisa. Sejauh mana APKO bersedia? Pilihan raya yang baru lepas banyak kita tidak bersedia. Pilihan raya 2020 pun banyak kita tidak bersedia. Persiapan itu perlu bermula hari ini terpindah. Kalau kita mau APKO tidak payung, ianya bermula pada hari ini. Tadi Ketua Wanita bercakap tentang politik pengaduan. Di kedamaian kita sudah tidak buat itu dari 2020. Kita tidak buat itu di Parlimen Penampang 2022. Itu mana? Mesti ada sesuatu yang dapat mengikat calon-calon kita dengan kehendak rakyat. Dan itulah kuncinya yang kita kena cari supaya APKO tidak akan payung terkena. Apapun dengan cabaran yang begitu berat ini menjadi tanggung jawab kita semua. Lebih-lebih lagi saya tahu sangat mencabar. Cabaran ini begitu kuat sekali. Tapi semakin berat cabaran itu, semakin kuat saya bekerja terkena itu. Karena saya sudah dididik untuk melawan cabaran ini terkena kemarin. Sebab itulah 3 tahun yang akan datang, saya amat pasti APKO boleh menjadi lebih baik dan boleh bersedia menghadapi pilihan raya yang ada. Saya pasti, saya tahu banyak bahagian yang kecewa, marah, sama ada marah dengan saya atau marah dengan pimpinan parti. Soal pengajuan korupsi, soal pemilihan calon, soal persiapan pilihan raya. Tapi itu terkait mengawi pada pandangan saya. Tidak semuanya bergantung kepada pimpinan, karena yang menentukan kemenangan itu adalah bahagian itu sendiri. Yakinlah landscape politik kita sudah jauh berbeza daripada 10-20 tahun, dan saya setuju dengan Ketua Wanita tadi. Politik pengaduan itu kalau boleh dimatikan di kedamaian, kenapa tidak boleh dimatikan di kawasan-kawasan lain?
Kalau ianya boleh dimatikan di Penampang, kenapa tidak boleh dimatikan di bahagian-bahagian lain? Selagi kita sendiri berbincang tentang perkara itu, maka selagi itu kita akan menjadi sebahagian daripada politik itu terkena. Itu sebabnya bukan hanya di dalam hati, malah di kementerian dan di dalam pimpinan kerajaan, saya seringkali mengatakan kepada pegawai-pegawai saya, dan saya akan berfungsi kepada pimpinan kami, we must do the right things the right way. Ini asasnya pada saya untuk kita memperkasakan hati. Saya juga mau memberi jaminan dalam 3 tahun akan datang ini, saya boleh nampak dari segi pelantikan politik, terutama melibatkan badan-badan perkanun, aku akan diwakili dengan jumlah yang besar daripada apa selama ini. Saya berharap siapa saja pun yang kita akan lantik, kita akan pilih, kita akan kemukakan, sama ada di kerajaan negeri, di persekutuan, ianya akan mewakili parti. Dari segi image, dari segi kepimpinan, dari segi tadbir urus ataupun tata kelola, ianya mewakili parti terpilih. Selagi kita berpegang kepada prinsip we do the right things the right way, yakinlah aku akan berada dalam landasan yang betul sepanjang masa, tidak kira di mana aku. Politik juga mengajar kita bersahabat dengan semua orang. Politik juga mengajar kita dalam landscape politik yang sering kali berubah, jangan berubah daripada prinsip kita yang mau memberi perkhidmatan kepada rakyat dan kepada negara kita. Kemarin Saudara Datuk Armizan Ali dan saya mengadakan perbincangan dengan Saudara Nielsen, Peguam Pakatan Harapan Sabah dengan Sabah Law Society. Dan Armizan tahu, setiap kali musyawarah kabinet tidak pernah saya mengalah dan saya tidak pernah berganjang daripada prinsip di mana saya mengatakan saya tidak akan menarik balik tindakan undang-undang yang telah saya bawa sehingga kerajaan bersetuju terhadap tanggung jawab pelembagaan kerajaan kepada rakyat. Ini ketegasan saya di dalam kerajaan. Apa yang mungkin berpikir Iwan dia agung, Iwan dia paling dia di kerajaan negeri, tidak ada apa-apa, payung tidak dapat apa-apa. Itu kata-kata yang membakar semangat saya. Tapi ketegasan saya tidak pernah berubah. Saya percaya walaupun saya tidak tegas sepanjang masa, tetapi kita deliver hampir sepanjang masa, dan itu yang penting. Pada hari ini saya ingin melihat ketiga-tiga pergerakan dan parti kita secara keseluruhannya terus membina parti. Bukan hanya membina parti, kita bina persahabatan. Parti kita tidak akan menang kalau kita tidak bersahabat dengan banyak orang daripada banyak parti terpilih. Yakinlah, kalau kita bersendiri di dalam pilihan raya tidak akan menang terpilih. Kalau kita yakin yang kita saja parti ini yang sentiasa betul, pada saya semua parti itu betul. Yang membedakan adalah cara kita bersahabat terpilih. Ini yang saya mau untuk 3 tahun yang akan datang. Cara kita bersahabat itu akan menentukan berapa banyak kursi kita menang di kawasan-kawasan yang kita akan bertanding dalam pilihan raya negeri yang akan datang. Tanggung jawab saya nanti sama ada dalam kerajaan, persekutuan ataupun di negeri adalah memudah cara supaya persiapan kita itu menjadi lebih baik daripada apa dalam pilihan raya yang lepas. Tetapi dalam masa yang sama saya berharap bahagian-bahagian kita juga cukup bersedia. Dan saya tahu dari segi semangatnya bahagian itu sudah bersedia. Dari segi prinsipnya bahagian itu sudah bersedia. Dari segi perkhidmatannya bahagian itu sudah cukup bersedia. Tapi persahabatan itu juga penting terpilih, karena ada masa pilihan raya kita gaduh berlawan sesama sendiri. Selepas keputusan pilihan raya
dinamik politik tidak pernah kita boleh menjangkakan seperti yang berlaku pada hari ini. Jadi itulah message saya malam ini. Saya akan berfungsi serba sedikit lagi perkongsian besok. Saya tidak akan dapat berada bersama-sama dengan saudara-saudari persidangan induk karena Perdana Menteri telah mewajibkan semua jemaah menteri hadir ke retreat jemaah menteri, dan saya tahu ramai yang akan barangkali berpikir kenapa Iwan memilih kabinet daripada parti. Tidak terpilih. Kalau saya pilih parti, saya akan letak jabatan sebab saya tidak boleh menjadi templias terpilih. Apakah Apo mahu menjadi templias kepada kerajaan ataupun bersedia untuk menjadi satu parti yang bebas terpilih? Dalam kabinet bisu banyak yang dibincang, antaranya bagaimana kita mengharmonikan manifesto. Kerajaan ini bukan kerajaan Pakatan Harapan. Kerajaan ini kerajaan perpaduan yang merangkumi banyak parti-parti politik, pakatan parti politik. Begitu, dan setiap pakatan politik ini mempunyai manifesto dia saja. Untuk kerajaan ini terus stabil, kita akan harmonikan manifesto. Apa ada dalam manifesto Pakatan Harapan? 6 perkara tentang Sabah yang mesti saya bangkitkan besok terpilih. Saya boleh berada di sini di Dewan Kebudayaan. Satu hari kita berbahas sesama sendiri, tapi siapa yang mengangkat itu di dalam jemaah menteri? Saya nampak kalau kita berbahas sendiri nampak kuat, tapi sejauh mana keberkesanannya itu terpilih dalam pembuat keputusan? Ada 2 saja pembuat keputusan ini, Kabinet Persekutuan, Kabinet Negeri Sabah terpilih. Inilah yang akan memastikan sejauh mana manifesto kita itu dapat dilaksanakan. Saya berbangga menjadi sebahagian daripada keputusan-keputusan penting di Kerajaan Sabah 2 tahun yang dulu, dan beberapa keputusan penting Kerajaan Persekutuan yang antara lainnya telah kita bincang dengan Nelson dan Sabalut Society kemarin. Ketegasan saya tidak berubah, dan walaupun saya tidak akan berada di sini daripada jam 9 hingga jam 3 petang, tapi saya akan berharap dapat membuat ucapan penggulungan pada petang besok secara online. Kita ini parti progresif. Kalau kita di US dulu persidangan Democratic National Congress dibuat secara online, teman-teman. Jadi ini sesuatu yang pada saya boleh dilaksanakan. Kita ini parti progresif untuk melihat bagaimana pendekatan progresif ini dapat dibawa kepada parti kita. Dalam masa yang sama, saya berharap semua pimpinan parti di bahagian dapat memaklumkan kepada ahli-ahli parti masing-masing untuk menceburkan diri dalam bidang keusahawanan. Kementerian ini bukan kementerian saya, kementerian ini kementerian Apo yang bertanggung jawab kepada pembangunan usahawan, industri kecil dan sederhana, pembangunan koperasi, pembangunan penjajah dan peniaga kecil terpilih. Dan sebaik saja kongres kita besok dan sebaik saja retreat kita besok, saya akan memulahkan jelajah ke bahagian-bahagian, bermula kepada bahagian pensiangan pada 27 hari bulan 27 hari bulan Januari ini, dan seterusnya di bahagian Kota Merudu terpilih. Kemudian kita akan buat jelajah ini sepanjang tahun terpilih. Kemudian saya akan memanggil pada minggu hadapan perbincangan majelis tertinggi yang baru dengan ketua-ketua pergerakan untuk kita terus mulai bekerja dengan semua ketua-ketua bahagian yang telah dilantik ketua bahagian. Minggu hadapan kita akan buat perbincangan dan terus kita akan bagi taklimat kementerian kepada ketua-ketua bahagian ini di ibu pejabat parti kita terpilih. Inilah tidak semestinya saya tidak berada di sini. Saya menerima teguran-teguran yang bakal dilontarkan oleh perwakilan besok terpilih. Saya tidak mau dihakimi. Hari pertama saya tidak ada di sini dan macam persepsi, saya mau dihakimi di akhir penggal saya
memimpin mematuai Pati ini tertinggal. Ini komitmen saya untuk Pati kita ini tertinggal. Karena tanpa aku tidak mungkin saya berdiri di hadapan kamu pada hari ini. Itu sebab saya mengatakan kementerian ini bukan kementerian saya, tapi kementerian yang dipimpin oleh Abko terpilih. Selamat maju jaya, salam sejahtera, salam perpaduan, selamat bersidang. Kita pasti boleh. Betul? Bersama kita boleh. Betul? Bersama kita Boleh.